Ianya wujud disebabkan permintaan Pusat Kesihatan Universiti di bahagian perlindungan perubatan yang memerlukan khidmat petugas kecemasan pada bila-bila masa. Pada pendapat saya, UTP ni UTP sangat memberangsangkan lah. Banyak program yang diorang lakukan dan banyak juga program yang diorang turun padang. Contohnya macam kalau ada pusat ke, ada program pertandingan bola sepak, diorang akan turun bantu untuk jika ada kecemasan yang berlaku. Dan contohnya kalau macam ada kemalangan di luar, di sekitar USIM, diorang pun ada turun. U3P merupakan persatuan istimewa kerana ia diletakkan di bawah Pusat Kesihatan USIM. Ianya banyak membantu Pusat Kesihatan Universiti ketika mahasiswa dan mahasiswi USIM mengadakan program dan aktiviti di dalam maupun di luar USIM. Walaupun kelab ini baru berusia 4 tahun, U3P telah berjaya menghasilkan tokoh sukarelawan alam sekitar untuk 2 tahun berturut-turut di dalam anugerah kecemerlangan siswa Aksis 2013 dan 2014. Bertepatan dengan moto U3P iaitu komitmen anda keutamaan kami, terdapat pelbagai aktiviti yang dianjurkan dan dilakukan oleh persatuan ini. Pusat Kesihatan Universiti menawarkan dua fungsi yang besar untuk penjagaan kesihatan seluruh warga universiti. Yang pertama sekali ini adalah penjagaan perubatan dan yang kedua ini adalah penjagaan pergigian. Khususnya untuk khidmatan pergigian, kita mempunyai khidmatan rawatan pergigian, prosedur pergigian dan juga pendidikan kesihatan. U3P telah banyak memberi bantuan kesukarelawan kepada Pusat Kesihatan USIM pada masa kini. Fazlin melaporkan.